Sabah ini adalah rakan setia kepada Barisan Nasional. Saya nak bawa lagi projek-projek untuk orang Sabah ni. Projek untuk mengupgradekan Hospital Tawau sebanyak 300 juta sudah pun diluluskan dan dalam pelaksanaan. Satu projek naik taraf jalan utara baru dari jalan 2 lorong kepada 4 lorong, 2 hala sepanjang 5.5 kilometer. Tak payah kita tunggu. Hak ni kita jalan dulu. Datuk Ghaffar bisik kat saya, nak baik pulih rumah apa semua, kita tunggu lepas 9 Mei. InsyaAllah bagi mandat pada PN pada 9 hari bulan nanti, cita-cita impian kita akan tercapai. Saya tengok di Sabah ini sekolah-sekolah daif banyak. Datuk Musa kata tolong. Dia pun tak mimpi. Saya setuju 1 bilion untuk Sabah. Saya nak development gap antara Sabah, Sarawak dan Semenanjung kita ini dihapuskan. Sebab tu saya buat Pen Bono Highway 16 bilion tanpa tol. Saya berjanji akan terus menyokong supaya negeri Sabah ini akan lebih maju lagi. InsyaAllah. Kita jangan sekali-kali tertipu dengan dakyah parti pembangkang, khususnya parti D. Mereka menolak pemimpin-pemimpin BN with only 23-24% of the population. The Chinese on their own cannot form the government. But the Chinese together with the others can form a strong government. So if you're calm and rational, you will conclude that election is about choosing the right government which will make your lives better. Don't risk all the good things you have today. This is a bit like oxygen in the air. Quite often you take it for granted, but once you lose it, then only you realize how valuable it is.